Hello, Uncle. Long time never see you, Uncle. You sihat? Okay. Okay. So, okay, la. Itu, oh, dah ada kotak. Okay, thank you. RM10 that one? RM15. Oh, RM15. Okay, saya bawa RM10 pula. Kejap lah. Oh, la. Thank you, Uncle. Kejap. Kau rumah kita. Ni besi. Gang. Ni pun gang. Uncle dah 86 tau bawa Putu Mayam. Putu Mayam. 86 tahun. 86 years old. Sudah berapa lama Uncle bawa Putu Mayam? Saya sini malah tu 50 tahun. Sudah 50 tahun. Ha, 50 tahun dia ni kan. Saya rumah dulu juga sini. Dekat mana duduk? Dulu B6 duduk. B6. B1. Very good lah Uncle. Dekat mana? Siapa? Itu gate 1. A1? Pasar 6 sana. Pasar 6 sana. You mana cari? Oh ni uncle punya rumah. Pasar 6 dekat mana masjid sana ke? Gate 1.